Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azhim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa hdi qalbi bihaqqi nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Nawaina at-ta'alluma wa at-ta'lim wa at-tadhakkura wa at-tadhkir wa an-naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifada. Wal hatha 'ala at-tamassuk bi kitabillahi wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wa sallam. Wa du'a'a ila al-huda wa dalalah ala al-khair ibtigha'a wajhillah mardatihi wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala amin ya rabbal alamin. Kitab Fatimuniyatul Musalli ke surat 24 bagi atas sekali. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa bi'ulumikum wa bi'ulumi masyayikhina fid daraini amin ya rabbal alamin. Kata pengarang Asy-Syaikh Tuan Guru Haji Nik Abdullah Al-Jambui rahimahullahu ta'ala, sunat ab'ad dan sunat ab'ad yang ditempel dengan sujud sahwi, kalau ditinggalkan dia 8 perkara. Jadi sama perbahasan berkaitan sunat-sunat dalam sembahyang pula, kita dah habis dah bicara rukun-rukun sembahyang secara lengkap. Maka sekarang dia nak bawa pula benda-benda sunat dalam sembahyang. Jadi dalam mazhab Syafi'i, sembahyang benda-benda sunat dalam sembahyang ni ada dua nama. Pertamanya ialah sunat hai'ah, yang keduanya ialah sunat ab'ad. Sunat ab'ad dengan sunat hai'ah, sunat ab'ad lagi banyak pahala ataupun lagi afdal berbanding dengan sunat hai'ah. Kerana sunat hai'ah ni dibandingkan dengan sunat ab'ad, kalau dibandingkan melalui anggota badan, sunat hai'ah tu macam bulu-bulu saja. Kalau ab'ad itu seperti anggota. Jadi hilang anggota dengan hilang bulu, lagi teruklah hilang anggota. Kalau bulu tu takat botok tu tak apalah juga, asal ada anggota. Ni anggota tak ada, bulu ada. Jadi cacatlah sikit, okay you. Kalau bulu tak ada, tangan kaki semua ada, boleh tahan lagi. Taklah panggil okay you sangat. Maka dia kata, dan sunat ab'ad. Dia pun kata yang ditempel, yang ditempel, yang ditampak, samalah. Dengan sujud sahwi. Bila? Kalau ditinggalkan dia, ditinggalkan sunat ab'ad ni. Ni dia bagi hukum awal. Sunat ab'ad adalah salah satu sebab kenapa disunatkan untuk sujud sahwi. Sebab kerana kerana dalam perbahasan sujud sahwi ni bukan sunat ab'ad sahaja yang sunat untuk sujud sahwi. Yang sunat untuk sujud sahwi ni ada macam-macam, antaranya ialah menambahkan rukun yang tidak disengajakan. Yang mana kalau tambah rukun ni boleh batal sembahyang kalau sengaja. Tiba-tiba dia tak sengaja, maka tidak batal sembahyang dia, sunat sujud sahwi. Contohnya pergi tambah rokok ke, tertambah sujud 3 kali ke, apa-apalah. Lepas tu akhir nanti dia akan sujud sahwi di akhir sembahyang. Sunat sujud sahwi. Ataupun dia buat perkara-perkara yang membatalkan sembahyang kalau buat dengan sengaja. Tapi sekarang ni dia buat dalam keadaan tak sengaja, juga tidak membatalkan sembahyang dia, tapi sunat sujud sahwi. Itu dari sudut seorang dirilah sembahyang. Kalau sembahyang dengan tu imam pula. Sembahyang dengan tu imam.
Makmum buat benda-benda yang mengurangkan sembahyangnya yang menyebabkan sunat sujud sahwi kalau sembahyang seorang. Contohnya dia baca dia baca tasyahud tapi tak selawat dalam tasyahud awal. Nah, jadi kalau ikutkan sunat sujud sahwi lah. Tapi disebabkan dia makmum, maka kaedah dia dia panggil imam sudah tanggung sahwi makmum. Imam sudah tanggung sahwi makmum. Maksud apa dia? Kalau imam makmum tadi terlupa ataupun sengaja tak selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika tasyahud awal, maka tidak perlu makmum itu selepas salam imam dia pergi sujud sahwi, tak payah. Tak payah. Sebab apa? Sebab imam sudah tanggung sahwi makmum. Macam tanggung Fatihah lah. Makmum masbuk tu tak payah baca Fatihah sampai habis. Sebab apa? Sebab imam sudah tanggung bacaan Fatihah dia. Tu bahasa dia. Tapi kalau tu imam pula yang buat begitu. Tu imam tak selawat kat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika tasyahud awal ataupun apa-apalah sunat ab'ad yang tak lengkap, dia pun buat keputusan sujud sahwi di akhir sembahyang, maka wajib makmum itu sujud sahwi. Bukan sunat dah, wajib. Kalau tak ikut tu imam ketika itu, batal sembahyang dia. Walaupun dia tak tahu sebab musabab dia. Sama ada dia ikut dah imam daripada awal sampai habis, dia tak tahu sebab apa pula tu imam ni sujud sahwi. Tak tahu. Ataupun dia makmum yang masbuk rakaat, baru mari rakaat ketiga, baru mari rakaat keempat, sedangkan benda tu berlaku rakaat kedua contohnya. Dia pun tak tahu juga, wajib dia ikut sujud sahwi. Ni kalau dia tak tahu, makmum tak tahu kesalahan imam tu apa, tak tahu, dia wajib ikut. Kalau anda kata makmum tahu pula, makmum tahu, tu imam tadi ni tak selawat ke atas Nabi SAW ketika tasyahud awal. Buktinya apa dia? Mic tu kuat sikit. Dia duduk, mic tu dekat dengan mulut. Dia dengar lah bacaan tu imam. Tu imam tak baca selawat ke atas Nabi SAW. Yang menyebabkan kalau imam buat satu kekurangan, makmum pun dapat kurang juga. Walaupun makmum baca dengan sempurna. Jadi kalau tu imam tidak buat sujud sahwi ketika itu, sunat makmum buat sujud sahwi selepas salam tu imam. Itu kalau kita tahu. Tu imam tak buat kunut. Walaupun kita buat kunut pendek sekalipun, nanti di akhir sembahyang sunat sujud sahwi kalau tu imam tak buat sujud sahwi. Bila buat sujud sahwi? Selepas habis salam tu imam lah. Jangan ketika tasyahud tu pandai-pandai sujud pula. Tunggu tu imam habis salam dulu, kita pun niat untuk turun sujud sahwi, lepas tu naik, lepas tu turun semula sujud, kemudian naik bagi salam. Lesat. Itu cara sujud sahwi. Tu. Kemudian ada berapa sunat ab'ad? 8 perkara. Ni 8 perkara ni hak ringkaslah ni. Kalau kita huraikan satu-satu jadi 20 lebih wadah. Pertamanya ialah baca tasyahud awal. Tasyahud awal. Kalau tasyahud akhir, hak tu rukun. Tasyahud awal tu, hak tu sunat. Tasyahud awal yang disebutkan di sini ialah bacaannya. Bacaan tasyahud awal. Bacaan tasyahud awal yang paling kurang ialah seperti mana bacaan tasyahud akhir yang paling kurang. Contohnya at-tahiyyatu lillah salamun alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh salamun alayna wa ala ibadillahi salihin ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Itu sekurang-kurang tasyahud. Dah kita buat at-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah tu. Tu tasyahud yang sempurna. Jadi dalam pekoh ni dia ada tasyahud yang paling kurang dan tasyahud yang sempurna. Tasyahud yang paling kurang ni untuk mengesahkan kita ni sudah buat benda sunat. Kalau tasyahud yang paling sempurna ataupun benda sunat yang paling sempurna, maknanya bukan setakat kita melaksanakan benda sunat tu, tapi kita sudah mendapat lebihan pahala kerana kita buat benda sunat tu yang paling afdal. Tu.
Jadi afdal, afdal ni maknanya banyak pahala. Ha, banyak pahala. Lepas tu tidak disunatkan ketika tasyahud awal ni baca selawat ke atas keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam, tak sunat. Bahkan sebahagian ulama mengatakan makruh selawat ke atas sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika tasyahud awal. Ha, eh? Kalau di luar sembahyang, kalau kita tak selawat ke atas sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam selepas selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka hukumnya ulama khilaf sama ada makruh ataupun khilaful aula. Ha, jadi kalau kita kata Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sahaja di luar sembahyang, khilaf ulama. Makruh ataupun khilaful aula. Sebab tidak selawat sekali dengan sahabat. Tapi kalau dalam sembahyang lain. Ha, dalam sembahyang terutama tasyahud awal memang disyariatkan tidak membaca selawat ke atas sahabat Nabi, maka kalau buat hukumnya makruh. Ha, tak disunatkan untuk selawat ke atas sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, sebab apa begitu? Sebab tasyahud awal ni pelaksanaannya ialah ringan. Jadi kalau kita menambahkan lagi selawat ke atas sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, makna kita sudah memberatkan bacaan tasyahud awal. Ha, tu. Tu kalau sembahyang seorang. Kalau sembahyang jemaah pula, kita jadi makmum. Ha, tu imam baca lambat. At-tahiyyatul mubarakatus. Oh, panjang eh tu imam. Jadi kita pun dah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ah, jadi macam mana? Kita nak tunggu tu imam dalam keadaan tak berzikir apa-apa ke? Ataupun baca juga zikir apa-apa. Maka sini khilaf ulama. Pendapat pertama, sunat ketika itu bila dia tasyahud awal sementara tu imam habis bacaan dia, sunat baca selawat ke atas sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ah, eh? Macam tasyahud akhir eh? Sebab nak tunggu tu imam. Pendapat kedua kata, eh tak sunat juga baca tu. Baca selawat ke atas sahabat. Yang sunatnya ialah baca doa-doa ketika selepas tasyahud awal tu. Baca gilah doa apa pun yang tahu dalam bahasa Arab. Supaya dapat memenuhkan masa daripada tunggu tu imam. Ha, sebab asal dalam sembahyang ni tak ada tempat yang senyap. Kecuali bila imam baca surah saja. Selain daripada tu, tak ada tempat yang senyap. Ha, jadi kalau selepas dia habis tasyahud awal, sunat dia habiskan ataupun diisi masa ketika tu imam nak baca habiskan dia punya tasyahud awal tu sama ada dengan selawat ke atas sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun doa sahaja. Khilaf ulama ni. Dua-dua ni alasannya sama, iaitu kerana sembahyang ini bukannya kosong daripada zikir, kosong daripada doa. Kena penuhkan setiap masa, penuh dengan zikir, penuh dengan doa dan bacaan Quran. Ha, eh? Ha, itu kalau sembahyang berjemaah. Habis. Kemudian, kedua, duduk tasyahud awal. Ha, bila kata ada bacaan tasyahud awal, adalah duduk tasyahud awal. Dah, adakah orang tasyahud awal berdiri? Ha, boleh, tak ada masalah orang buat berdiri. Tapi sunat sujud sahwi ya. Pas pada tu. Sebab dia antara sunat ab'ad yang disunatkan. Dia baca tasyahud awal ketika duduk. Ha, bukannya ketika berdiri dan sebagainya. Ketiganya ialah baca kunut. Ha, kunut. Allahumma hdina fi man hadait. Bacaan kunut ni dia sama macam tasyahud. Makruh memanjangkan bacaan kunut. Ha, makruh memanjangkan bacaan kunut. Tetapi kunut yang disunatkan baca ni sama ada kunut Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun kunut Sayyidina Umar. Ha, eh. Lepas tu yang selalu kita baca pagi-pagi itu kunut siapa? Ha, eh. Sebab disunatkan lah fiqahnya ialah sama ada baca kunut Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun baca kunut Sayyidina Umar ataupun himpun dua-dua sekali. Ha, dia tak kira panjang sebab ada datang sunat yang khusus. Ha, eh? Kalau selain daripada tu maka tak boleh panjang. Jadi yang kita baca tiap-tiap pagi itu kunut siapa? Yang kita baca tiap-tiap pagi itu ialah kunut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha. Lepas tu kunut Sayyidina Umar ke mana? Oh, panjang. Kalau kita baca ni panjang. Ha, eh? Dia khilaf pula. Kunut Sayyidina Umar ke
kunut Sayyidina Ibnu Umar. Ha, khilaf pula tu. Eh? Anak dia punya ke pak dia punya? Kunut tu. Jadi kunut tu panjang lah. Tapi disunatkan secara khusus dalam kunut untuk menghimpunkan antara kunut Nabi SAW dengan kunut Sayyidina Umar tu. Itu kalau kita apal lah. Jadi kalau kita tak apalnya, bacalah kunut Nabi SAW yang kita selalu baca tu. Hai. Jadi kalau contoh kita diberi pilihan, eh aku tak mau baca lah dua-dua kunut ni, nak baca salah satu lah. Kalau nak baca salah satu, maka kita disunatkan untuk baca kunut Nabi SAW. Ha, yang selalu kita baca tu lah. Jadi yang kita amal selalu tiap-tiap pagi tu, sebenarnya kita sudah menghakkan membaca kunut hanya Nabi SAW sahaja, bukan kunut Sayyidina Umar. Hai. Cuma kalau himpun kunut Sayyidina Umar dengan kunut Nabi SAW tu hanya sunat ketika sembahyang seorang diri. Ha. Kalau jadi Tok Imam tak boleh panjang-panjang. Kecuali makmum redha belakang tu kata kunut boleh panjang, tak apa. Hai. Kalau bersembahyang berjemaah ni dia kena ra'i makmum. Makmum dia redha panjang-panjang boleh. Makmum tak redha panjang, imam tak sunat buat. Makmum redha zikir sujud dengan rokok tu 11 kali. Ha, maka buat 11 kali. Tapi kalau tak redha, 3 saja sunat. Lebih tak sunat dah untuk imam. Ha, eh? Sama juga dengan kunut, memanjangkan kunut asalnya makruh kecuali dia jamakkan atau dihimpunkan kunut Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan kunut Sayyidina Umar. Menyebabkan akan jadi panjang lah. Itu kalau dapat keredhaan makmum. Baru boleh baca. Ha, eh? Beza kalau sembahyang seorang diri. Sembahyang seorang diri nak panjang pun panjang lah. Nak pendek pun pendek. Itu kalau kita nak baca kunut yang warid lah. Kunut yang datang daripada hadis Nabi SAW. Yang mana kalau kita baca kunut yang warid daripada hadis Nabi SAW ni, kalau tertinggal salah satu saja sunat sujud sahwi. Ha, kalau tertinggal salah satu perkataan ke, ayat ke, sunat sujud sahwi. Sebab dia adalah kunut yang warid datang daripada hadis Nabi SAW. Kalau kita tak mau baca kunut yang warid itu, nak baca hak pendek. Allahumma ghafirli ya ghafur. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Ha, selesai. Ha, tu. Eh, sebab dalam kunut ni dia ada tiga. Tiga elemen. Dia ada empat lah, empat. Pertamanya ialah puji Allah Ta'ala. Yang keduanya ialah doa. Yang ketiga selawat ke atas Nabi. Yang keempat selawat ke atas sahabat. Jadi kalau Allahumma ghafirli ya ghafur. Allahumma ghafirli doa. Ya ghafur pujian. Wa sallallahu itu selawat. Wa ala alihi wa sahbihi wasallam tu ke atas sahabat Nabi. Ha, cukup lah. Tu kalau kita tak mau buat kunut panjang. Tak semesti Allahumma ghafirli ya ghafur. Nak baca Allahumma ultuf ya latif boleh ke? Hai. Allahumma arhamni ya rahim. Ha, boleh? Itu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Ha, tu. Jadi kunut ni berlaku bila? Yang dalam mazhab Syafi'i yang kata sunat ni ialah sebelum ialah ketika sembahyang subuh dan ketika sembahyang witir, sembahyang witir bulan Ramadan separuh akhir. Separuh akhir kedua. Ha, eh? Separuh akhir kedua ni maksudnya 16 Ramadan dan ke atas. Bukan 15. Biasa orang jadi Tok Imam dia takut dah. Kalau Tok Imam jadi 15 Ramadan dia takut dah. Eh, malam ni kunut ke dah? Ha, 15 belum kunut lagi. 16 baru kunut. Sebab 16 tu masuk separuh akhir kedua. Kalau 15 masih lagi separuh akhir pertama. Okey. Ha, eh? Ha, jadi itu berkaitan dengan kunut. Ha, jadi kunut ni, kunut yang dibaca ni mesti sunat dibaca ketika mana kunut subuh dan ketika mana kunut witir puasa Ramadan. Dan kunut subuh ini dibuat, dilaksanakan pada ketika iktidal rakaat terakhir. Selepas iktidal rakaat terakhir. Ha, selepas iktidal rakaat terakhir. Beza dengan mazhab Maliki. Mazhab Maliki lain. Dia sebelum daripada rokok. Ha. Kita selepas daripada rokok, ketika iktidal, lepas iktidal, baru baca kunut. Ha. Mazhab yang lain pula tak ada kunut. Ha, tu lagi selesai. Eh, lepas rokok, lepas tu iktidal, sujud tu. Ha, eh. Ha, itu sunat kita baca. Satu lagi kunut ialah kunut nazilah. Kunut nazilah ni, kalau tertinggal, tak sunat sujud sahwi. Ha, kalau dia buat pengumuman sekalipun. Assalamualaikum. Hari ni insyaAllah, lepas isyak ni kita akan baca kunut nazilah.
Tengok-tengok lupa. Eh? Makmum pun, eh, ko mana tu imam ni? Rakaat keempat tak baca pun guru ni. Ha, eh? Maka tak sunat sujud sahwi. Makmum pun tak sunat sujud sahwi tu. Sebab apa? Sebab kunut nazilah bukan sunat ab'am. Ha, eh? Kunut nazilah bukan sunat ab'am. Yang dia yang kena yang sujud sahwi ni ialah ketika sunat ab'ab, bukannya ketika mana bukannya ketika selain daripada sunat ab'ab. Sebab itu kalau kita sujud sahwi kerana tertinggal sunat hi'ah, maka batas sembahyang kita, kita pergi buat sujud sahwi. Ha, eh? Begitu juga kalau kita buat kunut itu sebelum rakaat kedua i'tidal, kita buat rakaat pertama. Rakaat pertama kita buat, rakaat kedua tak buat. Oh, terbalik gitu. Maka hak tu sunat sujud sahwi. Sebab dia buat kunut bukan pada tempatnya. Lepas tu batal tak sembahyang? Tak batal sembahyang. Sebab itu adalah doa. Ha, eh? Dia tiga benda saja kalau cakap tak batal walaupun sengaja. Pertama Quran, kedua zikir, ketiga doa. Ha. Tiga-tiga ni tak akan batal walaupun kita baca bukan pada tempatnya. Cuma kalau baca bukan pada tempatnya, sunat sujud sahwi. Ah, ha, begitu. Begitu juga kalau contohnya kita berimamkan dengan imam mazhab Maliki. Dia baca kunut sebelum rokok. Oh, eh? Dia baca kunut sebelum rokok. Kita ni sunat baca rokok, baca kunut selepas rokok, iaitu i'tidal. Maka sunat juga bila selepas dia salam tu kita sujud sahwi. Kita hak makmum mazhab Syafi'i. Ha, eh? Sebab apa? Sebab dia kunut bukan pada tempatnya. Walaupun kita buat kunut sekalipun, sebab kekurangan imam itu berjangkit pada makmum. Ha, eh? Kekurangan yang ada pada imam itu berjangkit pada makmum. Ha. Apatah lagi kalau kita berimamkan dengan imam mazhab Hanafi contohnya, yang tak baca kunut juga sunat sujud sahwi walaupun kita baca kunut sekalipun, kerana kecacatan sembahyang itu berlaku pada imam, maka dia akan menjangkit juga pada makmum. Ah, ha, begitu. Kemudian kata musannif rahimahullahu taala, ha, yang kunut. Keempatnya berdiri baginya bagi kunut. Ah, ha, berdiri. Kalau tak berdiri baca kunut dalam keadaan tidak berdiri. Ha, maka batal sembahyang pula. Maka sunat sujud sahwi. Ha, sunat sujud sahwi. Kelimanya selawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, dia tulis sok ya. Kemudian yang ini selepas daripada tasyahud awal juga. Ha, selepas tasyahud awal, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, Allahumma salli ala muhammad. Ha, tu lah. Kalau tinggal hak tu, sunat sujud sahwi. Adapun pada tasyahud akhir, ha, tasyahud akhir selawat tu, maka ia selawat pada tasyahud akhir rukun. Ha, rukun. Ha, tu tak boleh tinggal. Kalau tinggal batal mayang tu. Kalau sengaja lah. Kalau tak sengaja, dia teringat selepas salam dengan segera, boleh dia sambung untuk semayang. Kalau dia tak sengaja, selepas salam baru teringat, masanya sudah lama, wajib kena ulang semula semayang dari awal. Ha, sebab panjang dah masa tu. Iaitu selawat tu, Allahumma salli ala Muhammad. Ha, itu paling kurang. Sunatnya tambah Sayyidina Muhammad. Ha, eh? Keenamnya selawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam kemudian daripada kunut, iaitu wasallallahu ala sayyidina Muhammad. Ha, habis. Ketujuh, kelapan. Ha, dia buat sekaligus. Tujuh dengan lapan. Ialah selawat atas al, iaitu selawat ke atas keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yakni selepas daripada tasyahud akhir. Selepas daripada tasyahud akhir. Jua, ha, iaitu wa ala ali Muhammad. Ha, eh? Jadi ketika tasyahud akhir, selepas tasyahud akhir, Allahumma salli ala Muhammad, sunat wa ala ali Muhammad. Dan sunat lagi sampai fil alamin innaka hamidum majid. Itu dia panggil selawat Ibrahimiyah. Andai kata, ha, dia kata sekarang ni, kalau tinggal sunat ab'am, sunat sujud sahwi. Pernah terfikir tak? Macam mana seseorang itu tertinggal selawat ke atas sahabat Nabi SAW di tasyahud akhir nak sujud sahwi?
Kalau anda kata dia teringat selepas salam, dia teringat selepas salam, Allah terlupa lah nak selawat atas Nabi, apa, atas sahabat Nabi. Boleh tak sambung sembahyang? Tak boleh. Sebab sembahyang sudah selesai. Nak sambung balik tak boleh tak? Yang sambung ni boleh kalau dia tertinggal rukun. Boleh lah. Hak ni sunat saja yang dia tak buat. Sunat out. Maka tak boleh nak sambung sembahyang. Jadi macam mana kita nak gambarkan masalah? Kata boleh sunat sujud sahwi. Maka ulama' pun sebut. Berkemungkinan gini. Berkemungkinan ni maknanya macam-macam boleh. Salah satu yang macam ni. Kalau kita sembahyang dengan Tok Imam. Tok Imam bagi salam dulu. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Patu dia buat, patu makmum tak bagi salam ni, dia buat pengumuman. Saya tak selawat ke atas sahabat Nabi. lepas salam. Saya tak selawat ke atas Nabi. Maka sebelum makmum tu bagi salam, dia tahu imam khabar gitu sunat sujud sahwi. Sujud sahwi situ. Itu imam, Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Minta maaf makmum, saya terlupa selawat ke atas sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka tok makmum tadi belum salam ni, dia pun sujud sahwi. Tu saja masalah. Kalaulah dia terlupa selawat ke atas sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian sunat sujud sahwi, itu keadaan dia. Ataupun apa-apalah boleh buat macam-macam lah. Tok imam tu bagi isyarat kalau ke mana, tak semestinya cakap. Tok imam bagi isyarat, makmum tu faham tak? Ni isyarat maknanya dia terlupa selawat kata sahabat Nabi ni. Maka orang pakat sujud sahwi belakang. Boleh. Sebab kalau lepas salam, dah habis salam, lepas tu terlupa selawat kata sahabat Nabi, tak boleh batal balik sembahyang. Sebab sembahyang sudah sempurna. Jadi macam mana kita nak menggambarkan masalah kalau tertinggal sujud, tertinggal selawat ke atas sahabat ni boleh menyebabkan sujud sahwi. Antaranya tadi tu. Kemudian kata musannif rahimahullah, dan kemudian daripada kunut, iaitu baca selawat ke atas sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam tu selepas daripada kunut. Iaitu selawat dia ialah wa ala alihi. Jadi kalau kita dengar Tok Imam, kita dengar Tok Imam tak ada selawat ke atas sahabat Nabi, maka kita sunat sujud sahwi kalau imam tak buat. Kalau imam tak buat sujud sahwi, sunat selepas salam imam kita buat sujud sahwi. Kemudian ulama khilaf pula ketika mana selawat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, wa sallallahu tilak dalam gunung wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Ketika tu kita nak amin ke kita nak baca selawat tu? Khilaf pula. Pendapat yang mu'tamadnya ialah kita amin. Sebab wa sallallahu ala sayyidina Muhammad tu ialah doa. Wa sallallahu dengan mana? Allahumma salli ala Muhammad. Wahai Allah Ta'ala, turunkan rahmat pada Allah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu doa tu. Jadi sunatnya ialah amin lebih afdal berbanding dengan kita sebut wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sebab dalam kunut ni dia ada bahagian dia, dia tiga bahagian. Pertama, bahagian pertama, Allahumma hdini fi man hadait. Makmum akan jawab amin. Amin, amin, amin. Fa innaka taqdi. Sampai situ paling afdal dan muktamadnya sunat makmum ucap balik. Sambil-sambil imam baca fa innaka taqdi, kita pun fa innaka taqdi sampai habis. Sampai sebelum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, wa sallallahu tu ulama khilaf. Amin ke baca juga? Pendapat mu'tamad amin. Kerana dia termasuk daripada doa. Tadi yang fa innaka taqdi wa la yuqda alaik, kalau nak senyap pun tak apa, ataupun nak cakap asyhad boleh juga. Selepas tu imam habis fa innaka taqdi wa la yuqda alaik asyhad. Baca asyhad ya. Boleh juga. Asyhad ni makna aku saksi. Betul aku saksi. Dah malas sangat subuh-subuh ni. Mantuk. tu imam nak baca kunut pula dah. Betul baca asyhad jelah. Atau nak diam, diam pun boleh juga. Tapi tak afdal lah diam tu. Habis dah sunat abad. Kemudian sunat hai'ah. Sunat hai'ah. Hai'ah ni kalau dari sudut bahasanya ialah keadaan. Hai'ah ni keadaan. Sebab hai'ah ni bahasa Arab. Bila bahasa Arab,
dia ada kaitan dari sudut bahasa dengan dari sudut istilah. Sunat hai'ah dari sudut istilah lain, sunat hai'ah dari sudut bahasa lain. Sunat hai'ah dari sudut bahasanya ialah keadaan, keadaan ataupun sifat. Contoh putih, ha, putih tu hai'ah. Dia satu keadaan, dia satu sifat. Gemuk, kurus, itu hai'ah. Dia satu sifat, dia satu keadaan. Itu ha, kalau bahasa lah. Tapi mari bila kata sunat hai'ah, ha, dia berkaitan dengan sunat-sunat dalam semayang selain ab'ab, dan kalau tinggal tak sunat sujud sahwi dalam mazhab Syafi'i. Jadi sunat hai'ah ni banyak. Selain daripada yang tadi kita sebut sunat ab'ab tu, selain daripada tu semua sunat hai'ah. Termasuk takbir raya tu. 7 kali, 5 kali tu. Jadi kalau 7 kali terlupa kau macam mana kau, tak sunat sujud sahwi. Tak payah sujud sahwi lah. Kalau sujud sahwi batal semayang. Sebab sujud sahwi bukan pada tempatnya. Bila sujud sahwi bukan pada tempatnya, dia sudah menambah sujud dalam semayang. Dia sudah menambah sujud dalam semayang yang bukan sepatutnya. Itu sunnah hi'ah. Kemudian dari sudut istilah dia pun sebut. Inilah yang diserupakan sunnah hi'ah. Sunat hai'ah inilah yang diserupa dengan bulu perhiasan rambut, bulu roma, bulu kening dan lain perhiasan yang dahulu. Dan lain noktah situ. Mana bulu-bulu dalam badan lah. Itu menyempurnakan anggota badan saja. Bila anggota badan, contoh tangan ada bulu, okeylah, normal lah. Kalau anggota tangan tak ada bulu ni, taklah sampai cacat, tapi kurang segi. Orang lelaki ada janggut, normal lah, elok lah tu. Kalau tak ada janggut tu, kurang segi. Begitu lah. Perhatilah yang dahulu. Tengoklah dulu-dulu yang dia kata tu. Sunat ab'ab tu dibandingkan dengan anggota. Sunat hi'ah tu ibarat seperti bulu. Cuma sunat hi'ah ni tidak sunat untuk sujud sahwi. Tidak boleh ditampal ataupun ditempel dengan sujud sahwi. Sebab apa tak boleh? Sebab tidak ada sebarang hadis Nabi SAW buat gitu. Tu ya. Tak ada sebarang hadis pun yang Nabi SAW tertinggal sunnah hai'ah, Nabi pun sujud sahwi. Maka kalau dia sujud sahwi juga dalam keadaan sengaja, batal sembahyang dia. Kemudian kata musannif rahimahullahu ta'ala, dan sunat ini, sunat hai'ah, amat banyak. Banyaklah. Bila kata amat banyak ni, makna dia akan sebut selepas ni sebahagian. Dia tak sebut semua. Kalau sebut semua, tebak kitab-kitab ni, tak habis. Ada satu kitab yang khusus 500 sunat-sunat dalam semayang. Ada 500 sunat-sunat dalam semayang. Ada 500. Jadi 500 sunat-sunat dalam semayang tu, kalau kita tak tahu, walaupun kita buat, tak ada pahala. Dia sebab dia kena tahu dulu. Kalau sunat-sunat tu kita buat dalam keadaan kita tahu itu sunat, baru dapat pahala. Kemudian dia kata, dan sunat ini banyak. Pertamanya ialah sunat diangkat dua tapak tangannya, dua tapak tangan seorang berbetulan dua bahunya, dua bahu seorang. Ni bila ni? Ketika mana takbir. Sama ada takbir intiqalat ataupun takbiratul ihram. Jadi takbiratul ihram rukun, angkat tangan tu pula sunat. Begitu juga takbir intiqalat. Takbir intiqalat yang tak sunat angkat tangannya ialah ketika nak ke sujud. Ketika nak ke sujud. Begitu juga ketika baca surah sajadah, kita nak sujud tilawah, tak sunat juga angkat tangan. Masalahnya ada tu imam angkat tangan juga. ada tu imam angkat tangan juga bila nak sujud tilawah tu. Ini tak sunat sujud, tak sunat angkat tangan. Yang sunat angkat tangan selain daripada tu. Kalau ketika nak rokok ke, tidal ke, itu sunat lah. Ada yang tak sunat lagi, iaitu bangun daripada sujud. Daripada duduk tasyahud awal, duduk antara dua sujud. Daripada duduk antara dua sujud, nak bangun semula, daripada sujud pertama nak bangun duduk antara dua sujud. Itu tak sunat, tak sunat angkat tangan. Daripada duduk antara dua sujud, nak sujud yang kedua juga tak sunat angkat tangan. Yang sunat angkat tangan ialah ketika nak rokok dan ketika nak bangun iktidal semula. Itu sahaja. Selepas daripada tu, walaupun ada takbir intiqalat, tak sunat angkat tangan.
Ini angkat tangan yang kata sunat ni, kalau ada dua tangan lah. kalau tak ada tangan lagi mana? Tak ada tangan, tak payah angkat lah. Nak angkat apa? Jadi kalau orang yang tak ada tangan, bila dia tak angkat tangan, kurang tak pahala dia, tak kurang sebab dia tak mampu. Kalau orang tu ada satu tangan, maka dia angkat satu tangan. Sunat bagi dia angkat satu tangan kalau dia ada satu tangan. Kalau dia ada dua tangan tapi satu tangan tak boleh angkat, satu tangan boleh angkat, satu tangan tu boleh angkat, tu sunat angkat. Yang tak boleh angkat tu tak boleh angkat. Contoh ada balut, contoh balut baru accident, walayyadzubillah, contoh ya, tak boleh angkat tangan. Tak payahlah angkat tangan tu, nebeng kok kena tu. Hati tak payah angkat. Yang angkatnya ialah tangan yang satu lagi, yang sihat. Jadi yang angkat sunat dua tangan ni ialah kalau tidak ada sebarang keuzuran sahaja. Tapi kalau tidak ada apa-apa keuzuran, dia boleh angkat dua tangan, dia pergi angkat satu. Sebab tadi dia mengaji musolli, nampak macam sempoi, angkat satu kali, angkat satu tangan, dia pun angkat satu tangan. Itu makruh pula. Dia mampu angkat dua tangan, dia pergi angkat satu tangan. Itu hukum dia makruh. Lepas tu apa hikmah kita angkat tangan dua-dua ni? Hikmahnya ialah untuk kita buang benda selain Allah di dalam dunia ni ke belakang. Bila kita angkat Allahu Akbar, mana kita utamakan sekarang ni Allah Ta'ala, selain Allah Ta'ala kita letak di belakang. Tu tanda isyarat kenapa kita kena angkat tangan. Dan sekarang kita sedang menghadap Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan para ulama pendapat kedua kata, kita angkat tangan ni isyarat kepada mengangkat hijab antara hamba, iaitu kita, dengan benda zat yang kita sembah, iaitu Allah Ta'ala. Mengangkat hijab, tanda angkat hijab. Macam contoh kita selok tirai lah. Selok tirai tu kita selok gini. Jadi ni tanda isyarat angkat tangan ni, tanda juga membuka hijab antara hamba dengan Tuhan. Ketika mana kita sembahyang. Lepas tu Ali Tasawuf kata, kalau orang tu dia dalam semayang pun masih lalai dengan Allah Ta'ala, memang tak patut lah. Sebab luar semayang lagi lalai dengan Allah Ta'ala. Dalam semayang pun boleh lalai, boleh teringat benda lain. Hak luar semayang lagi tak banyak teringat Tuhan. Ketika yang betul-betul waktu ingat Tuhan pun tak ingat Tuhan, apatah lagi ketika waktu yang tak perlu ingat Tuhan, dia lagi tak ingat Tuhan. Kemudian antara hikmahnya lagi ialah angkat tangan ni supaya orang yang tuli pekak ni, bila tengok kita nampak angkat tangan, kita tahu kita ni sedang sembahyang. Tu hikmah untuk orang tuli pula. Orang tengok, orang tuli tengok, dia ni tengah sembahyang, dia fahamlah tengah sembahyang. Lepas tu kalau orang buta tak payah nampak lah angkat tangan. Orang buta nisbah kita sebut pula Allahu Akbar tu. Jadi orang tahu, dia ni tengah sembahyang. Dan antara hikmah lagi ialah nak beza dengan sembahan orang kafir. Orang kafir tak ada lagi sembahyang caranya begitu. Permulaannya ialah angkat tangan begitu, tak ada. Jadi tu nak membezakan antara orang kafir sembah Tuhan dia yang dia anggap Tuhan tu, dan kita yang sembah Allah Subhanahu Wa Taala dalam sembahyang. Tu angkat tangan. Kemudian kata musannif rahimahullahu taala, angkat tangan tu pula berbetulan dua bahunya, dua bahu seseorang. Ni pendapat mu'tamad, sama ada laki-laki atau perempuan begini. Pendapat kedua kata perempuan begini, dekat dada dia. Ini pendapat kedua, tapi bukan pendapat mu'tamad. Pendapat mu'tamad tetap berbetulan dengan bahu sama ada laki-laki ataupun perempuan. Yang beza sembahyang perempuan dengan laki-laki ialah ketika mana dia sujud. Ketika mana sujud tu, laki-laki sunat merenggangkan antara paha dan perut. Kalau perempuan, sunat merapatkan antara paha dan perut. Faham itu? Dah kalau perut besar lah jawab bagaimana orang kata. Perut besar. Perut boroi. Tempek juga dekat paha tu. Dah lah sah tu, kecil je. Nak genjok lagi habis pijak orang. Cuma sunat gitulah untuk orang laki-laki. Untuk orang laki-laki, jaga sikit antara paha dia tu dengan perut dia. Kalau orang perempuan rapat. Itu yang beza. Kalau yang takbir tak ada beza. Takbir sama saja angkat tangan.
Kemudian dan hujung anak jari berbetulan, yakni bertepatan dengan cuping telinganya, cuping telinga seorang yang di atas. Ini hujung jari. Jadi hujung jari ini akan berbetulan dengan ni atas telinga ni. Dia panggil cuping belah atas. Ni cuping belah bawah. Cuping belah bawah ni akan berbetulan dengan ibu jari. Ha gitu. Jadi angkat ah Allah. Ha bagi orang ini, tapi tak yalah tengok. Tengok tak yah. Tengok apa? Zon saja. Jadi Allah. Ha sini dapatlah ni bertentangan dengan ni, ni bertentangan dengan ni. Ha samalah. Kemudian ada riwayat Allah. Ha ni tak sunat. Ni tak sunat menurut pendapat muktamad. Ni angkat telajak ni. Allahu akbar. Ha telajak lah tu. Wallahu ta'ala a'lam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.